Joshua. Pemohonan SBP dan lain-lain sekolah khusus di bawah KPM dah buka tau. Okey, sekolah-sekolah khusus di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia KPM ni ada 5 jenis, iaitu yang pertama, sekolah berasrama penuh SBP, yang kedua, maktab tentera diraja MTD, yang ketiga, sekolah menengah kebangsaan agama SMKA, yang keempat, kolej vokasional KV, dan yang kelima, sekolah menengah teknik SMT. Permohonan kemasukan semua jenis sekolah-sekolah khusus tu dibuat sekaligus dalam satu permohonan online. Tarikh permohonan ialah dari 10 Oktober hingga 15 November 2021. Permohonan untuk tingkatan 1 dan tingkatan 4 boleh dibuat secara online. So, sesiapa yang nak masuk SPP tu, dah isi borang permohonan ke belum? Kalau belum, dah boleh mula isilah, ya? Yeah? Tapi sebelum isi borang permohonan kemasukan SPP tu, pastikan dah ada laporan pentaksiran bilik darjah iaitu PBD. Tahap pencapaian dalam PBD mesti diisi dalam borang permohonan SPP. Mana dah dapat laporan PBD tu? Okey, PBD tu boleh dapatkan dari cikgu kelas. Ada sekolah yang dah ada PBD terkini, ada sekolah belum lagi. Jadi sentiasalah berhubung rapat dengan cikgu masing-masing tentang PBD ni, ya. Eh? Tahun lepas, saya juga kena isi maklumat dari laporan pentaksiran aktiviti jasmani dan co-curriculum PAJSK dan laporan psikometrik itu PSI. Tapi tahun ni dah jadi lebih mudah. Pemohon tak perlu isi pun PAJSK dan PSI sebab maklumat SUD ni semua ni kan akan dipadankan dengan data KPM. Dia kira macam auto link dengan KPM. So kita tak payah isi dah. Okey. Permohonan kemasukan SBP dan lain-lain sekolah khusus ni menggunakan sepenuhnya maklumat murid dan aplikasi pangkalan data murid APDM. Nak login, mesti masukkan nombor IC murid dan IC penjaga utama yang didaftarkan dalam APDM. Selepas login, semua maklumat peribadi murid yang berkaitan seperti nama, sekolah, alamat dan sebagainya akan dipaparkan. Kalau nak tukar maklumat, contohnya alamat surat-menyurat macam mana, ya? Okey, ibu bapa boleh tukar sendiri maklumat terkini seperti alamat, bilangan tanggungan dan gaji di laman web MOE iaitu public.mo.gov.my. Jika tak dapat login masuk untuk update, kena beritahu cikgu kelas untuk dibantu. Faham kan? Okey, good luck and bye-bye!